Melaka United Football Club MUFC Senjen Berhad bersama Persatuan Bola Sepak Melaka MUSA telah menjelaskan tunggakan pembayaran gaji, allowan dan caruman kira-kira RM915,000 menjelang saingan Liga Malaysia Liga M musim ini. Bayaran tersebut turut termasuk tunggakan gaji dan allowan pemain import musim lalu Uci Akbar serta bekas pemain Karen Lawrence Singfans. Menerusi satu kenyataan media, MUFC turut menjelaskan tunggakan keseluruhan bagi seorang lagi pemain import, Narupon Walputsen, akan diselesaikan dalam masa terdekat. Ia perlu dilakukan bagi mengelakkan mereka dikenakan larangan pendaftaran pemain pada jendela perpindahan kedua Liga Malaysia 2021. Pembayaran tunggakan gaji dan allowan para pemain dan pegawai MUFC serta pegawai Melaka United musim 2020 juga telah dibuat mengikut jadual yang dipersetujui kedua-dua pihak. Ia melibatkan 17 pegawai musim lalu dan 18 pemain yang masih kekal bersama Melaka United. Usaha itu juga bagi menjamin penyertaan MUFC dalam saingan Liga M 2021 dijadual bermula 5 Mac depan tidak berdepan masalah.